balik kepada soal. Bagaimana Hei Toyo ini di Selangor? Hei Toyo sekarang bukan lagi ketua pembangkang, tuan-tuan dan puan-puan. Dia bukan lagi ketua pembangkang Don Dewan Negeri Selangor. Sekarang sudah diganti dengan siapa? Yang Berhormat Seri Sedang. Yang Berhormat Dato' Satim Diman. Wong Jawa juga. Sudah diganti. Sebab apa Hei Toyo tak jadi ketua pembangkang? Kerana satu kes. Kes apa? Beliau apabila dilantik menjadi pegang amanah oleh rakyat 8 tahun di negeri Selangor, soalnya puai ni ciu taisin, orang hibang icong suat ciu tarikah hose, tarikah ho, pokacing po, pokacengcing. Hei Toyo, tari lai, tari ke keko, masuk kiri, masuk kanan. Suan po ye peng tang ikai kilang ping yu hiati, tan liao liao. Tak cui cong yau ke ike, ceng ce si semo? Ling tu huan tui tang. Pembangkang sifa, Hei Toyo ngomong. Pembangkang sifa, dia satu atau dua kerusi dia pun tak tengok, dia nak kosong di Selangor. Ini sombongnya, angkonya, ini Hei Toyo. Dalam 8 tahun, khazanah hasil masul kekayaan negeri Selangor disapu oleh Hei Toyo kiri kanan bersama kroni-kroni anak cucu beliau. Ini Hei Toyo. Lepas beliau tumbang pada 2008, beliau tidak bertaubat. Tidak bertaubat, masih sombong, angkuh. Dan beliau dirikan satu maligai yang besar. Tak cien yang icien henta cien da wuzi lah. Maligai yang besar, istana apa? Istana Hei Toyo. Di mana? Seksyen 7 Shah Alam. Tak cien yang icien henta cien kang huang furi ye. Huang gong jiao zuo ji gong ah. Zai nani? Zai Shah Alam, Seksyen 7 oh. Xiao di 跟踪了他一年多啊，最后给我发现新大陆啊，这个家伙，原来啊，他做了八年的周大臣啊，我不知道他钱从哪里来啊。8 tahun jadi menteri besar, saya terpinga-pinga heran bin ajab. Bagaimana Hei Toyo punya kemampuan dan kekayaan sebegitu lupa boleh buat satu maliga yang besar di atas dua lot tanah A dan B. Berapa keluasan tanah? Ni sedama nak kuai ti yau tota 52221 52221 kaki persegi. Di Shah Alam, Seksyen 7, kawasan yang paling edik. Orang paling kaya di Shah Alam Seksyen 7. Satu kaki persegi, harga pasaran berapa tuan-tuan dan puan-puan? Piro. RM100 lebih kurang. 52,000 kaki lebih. Lebih daripada 5 juta harga tanah saja. Apabila saya bongkarkan, tanggo cewa Hei Toyo yo cekel. Wang kong ke sehau. Hei Toyo marah, kata ini Ng Sui Lim, ini Skin Chan fitnah. Fitnah, dia kata saya fitnah. Saya punya istana murah saja. Berapa? 3 juta lebih saja. Ini Skin Chan sudah bohong, cakap 24 juta. Maka Hei Toyo saman saya. Tapi ingat, harus ingat, saya walaupun bukan Islam, saya bukan Islam, tapi sudah lama bersama PAS, sudah ditakbiarkan oleh PAS dengan nilai-nilai muni Islam. Saya tidak mau fitnah, kerana dalam Islam, fitnah itu lebih membahayakan daripada berbunuh. Setuju atau tidak? Ini bekannya bersama PAS, tapi MCA bersama UMNO 10 tahun, tak ditakbiar langsung, masih koplok. Ini beja DAP, Pakatan Rakyat dengan UMNO Barisan Nasional. Cukup berbeda. Tuan-tuan dan puan-puan, dan Hei Toyo sombong, dia kata 3 juta lebih. Waktu itu Mahathir Mohamad, Bantan Perdana Menteri, Mama Bendahara. Siapa dia? Mahathir Mohamad. Dia pun cakap, saya tak percayalah 3 juta lebih. Dia pun tak percaya. Akhirnya saya kena saman masuk mahkamah. 24 hari bulan, saya kena pergi mahkamah lagi. Hei Toyo saman saya 10 juta. Sebab apa? Dia kata defamation. Saman malu. Hui pang ho. Hei Toyo su siu ti ho. Surah tui. Cicing ban ho. Cicing kau siu ti ulah. Cicing ban bo huat ho. Ang tiang huat zai pa liao pun si bo huat lah. Cicing ban. Ikong ami. Ikong huat pa pa ye mia siya ho.
Siyodi babayan niya siya, saya rosakan na mahituyo. Saya da bagi fakta, bagi salinan dokumen dan sebagainya. Saya da bagi tahu hituyo. Jangan kamu nak cuba gunakan mahkamah untuk ugut saya, untuk menakut-nakutkan saya. Saya sebagai wakil rakyat DAP, kita lawan tetap. Lawan, kita tidak akan berganjak dengan ugutan-ugutan tersebut. Ngomong puai hadha. Dan sokong hokian angkong kami. Tomping bang tia cengah. Kuan-kuan lan ke kuan-kuan ke lah. Jiapo tong jo jiapo lah. Pia kau tu ya, ai pia ka e iya. Kekau siu di kio huan tamu kio. Siu di yau ciu, huan tamu wien hui diao cha hei tuyo. Wei semo yu namo tuo qian, zuo liao ba nian de zhou da chen. 因为我跟他算过了今天晚上还有一点点时间我不能讲太多因为有太多大领袖在这边我跟他算了 saya kira gaji Ketoyo 8 tahun lulu dia menteri besar saya pembangkang jadi tak adalah peluang saya nak tanya-tanya sikit nak bisik-bisik pun tak ada malulah saya nak tanya betul tak sekarang ini menteri besar Selangor lah lain Tan Sri Halil Ibrahim betul saya sempat berbisik dengan Tan Sri piro gaji Neriko tapi dia tak faham berapa gajinya Tan Sri. Tan Sri beritahu saya campur allowance daripada anak syarikat GLC dan sebagainya satu bulan lebih kurang lah 48,000 48,000 ini nak coyu lah hari ke ye si tak boleh coy lah si tak boleh cing cukup kan ok lah saya bagi 2,000 bonus tambahan lah kerana lagi kita bagi 50,000 satu bulan lu kuo hel toyo toyo kia 他的工钱是50,000 Toyota 他的工钱是50,000 5万块一个月 他的老婆化妆 买粉 这些东西全部政府 supply 政府当供 kereta kerajaan rumah kerajaan driver kerajaan makan minum kerajaan tanggung gaji bersih hal Toyota piro 50,000 satu bulan. Kalau satu tahun berapa tuan-tuan dan puan-puan? 600,000. Ah ini soalan cepu mas kita bagi hadiah besok. Tergantung hadiah tu. 600,000. 600,000 tuan-tuan dan puan-puan. 8 tahun berapa? 4.8 juta setuju. Lu kok tak paham ni nah, ini zhou da cheng bu neng gou zuo sheng yi de. Hao zai xie zuo le, zuo xian hua yijing jiang de hen qing chu. Xing zheng yu yuan. 周大臣，谁周议长，不能够有任何的商业挂钩，不能够做生意，所以呢，他也不能够拔牙齿，为谁拔嘴去对吧？那拔嘴去是非法的，非法拔牙齿，你要打不了，叫不给你，是吧？Sebagai menteri, sebagai menteri besar, dia tidak boleh pegang terlibat dalam mana-mana urusan perniagaan. Maka gaji bersih beliau tidak lain tidak bukan 4.8 juta. Jadi persoalannya. Bagaimana beliau punya kemampuan dapat beli tanah lebih 5 juta campur-campur dengan maligai, dengan kolam renangnya, dengan perabotnya, dengan lampu daripada Italinya. Saya anggarkan, anggarkan 24 juta. Dari mana ongkosnya? Fulus itu datang. Nyolong. Nyolong. Ha, nyolong dalam bahasa Jawa. Dalam bahasa Jawa, nyolong itu curi. Curi ya. Ha, dari mana duit itu datang? Yang jawab, colong. Jadi maling. Jadi saya minta Suruhanjaya pencegah rasuah siasat. Punya siasat. Masya Allah. Berapa lama dia siasat? Ni cita apa? Wan Tan Wen Wei Cha Tuo Jiu? Diao Cha, Diao Cha. Zuo San Ge Ye, Yu San Ge Ye, Hou San Ge Ye, Qian Min Yu San Ge Ye. Cha Lai Yi Nian Wu Ge Ye O. 一年 dia siasat 1 tahun 5 bulan baru-baru sebulan 2 barulah dia dakwah hetoyo pergi ke mahkamah betul walaupun sedikit terlambat tetapi hetoyo sudah kena dakwah ke mahkamah persoalannya saya nak tanya lagi kepada rakyat saya nak lontarkan kepada tuan-tuan dan puan-puan ibu-ibu bapak-bapak mbak yu kakang-kakang sekalian saya nak tanya kenapa siasat hetoyo pemimpin pusat besar UMNO macam Josh 我们的大沙姨 siau 一年五个月 perlu 1 tahun 5 bulan